6 right. /120. 8 left. Into 8 right. /150. Straight. 8 right. Short. /20. 4 right. Cut. 40. 4 right. Cut. 7 left. 6. Into 5 right. Over. Crossing. 100. 6 right. 70. 4 left. Cut. Finish. /100. 7 right. Long. Add. 8 left. Very long. 7 right. 8 long. 60. Narrow. 30. 7 right. Long. 120. 7 right. 50. 8 right. 70. Finish. 80. 7 left. 30. 7 right. 8 long. 7 right. Cut. 40. 8 left. Very long. 50. 2 left. Cut. 30. 7 left. Long. 100.